Parti Pribumi Bersatu Malaysia akan merujuk kepada peguam parti untuk tindakan susulan berkenaan isu ahli parlimennya yang bertindak keluar parti. Sumber daripada pimpinan parti berkata, perkara itu akan dirujuk kepada peguam terlebih dahulu sebelum parti membuat sebarang keputusan. Perkara ini pertama kali berlaku, jadi sebagai parti yang mematuhi dan menghormati undang-undang, Bersatu tidak akan bertindak melulu, katanya seperti dipetik Berita Harian. Ditanya sama ada parti sudah menerima surat rasmi daripada ahli parti Bersatu Sabah yang bertindak keluar parti, sumber itu berkata, beliau secara peribadi beliau belum melihat sebarang surat rasmi berkenaan isu itu. Terdahulu pemimpin Bersatu Sabah termasuk semua wakil rakyatnya mengumumkan keluar daripada parti itu pada 10 Disember lalu. Dalam satu kenyataan, Ketua Menteri Sabah yang juga Ketua Badan Pimpinan Bersatu Sabah, Datuk Haji Jinur, berkata keputusan itu dibuat selepas menimbangkan landscape politik Malaysia ketika ini, terutama di Sabah. Sementara itu, Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi, Azalina Othman Said berkata beliau menunggu laporan rasmi dan pandangan perundangan dari pejabat peguam negara berhubung kedudukan 4 ahli parlimen dari Bersatu yang bertanding atas tiket gabungan rakyat Sabah. Beliau berkata dalam perkara 49A Perlembagaan Persekutuan, keputusan muktamad adalah terpulang kepada speaker dalam masa 21 hari selepas notis diberikan kepada beliau. Jadi di luar bidang kuasa saya untuk memberikan komen, tapi saya tunggu laporan dan legal opinion peguam negara, katanya kepada pemberita ketika diminta mengulas mengenai isu 4 ahli parlimen Sabah itu selepas menutup forum Hari Hak Asasi Manusia 2022 di sini hari ini.